Siapa? Ada sepeda tergantung. Oh, ada sepeda. Pasti berdengung. Ih, ombak ni tolak-tolak pula orang. Tolak balik kan? Masih ni kurang. Masih ni kurang. Ha. Abang rasa nak terkencing. Weh, serupa tak ya tutup hidung? Hidung kat atas. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, hari ni kita dekat Langkawi dan kita nak mandi. Tada papam papam laut. Kita sewa. Sewa kat mana ni bang? Kat motel je. Tapi yang penting dia tepi pantai. Keluar yes. Keluar je tepi pantai. Ha, di tepi. Betul-betul kita orang keluar je. Lepas tu boleh terus berlari ke sana. Kita sewa dekat sini 2 hari lah. Yes. Memandangkan best kan. Ha, sebelum ni kita sewa dekat villa tu yang ada swimming pool. Tapi kolam dia kecil. Yang yes. Kolam dia besar gila. Kau. Sumpah cantik weh. Ha, daripada sini korang boleh nampak juga ada sunset sana. Sumpah cantik gila. And kita dekat tingkat atas ni. Ha, kita punya bilik satu je kat sini. Ha, panjat ada satu bilik. Bilik nak buat room tour tak payah. Ha, tak payah tunjuk eh. Tak payah tunjuk eh. Okey tak payah sebab biliknya bersepah. Tak bukan. Ha, habis tu? Ada apa? Sepeda tergantung. Oh ada sepeda. Okey tak boleh. Jom. Kita pergi dekat tepi pantai. Okey kita orang dekat sini tau sewa. And Shaza Safa dia orang punya bilik dekat sana. Ha, tu bilik dia. Dia dengan Shaza Safa je lah. Berdua je lah. Sebab dia beradik kan. Perempuan pula tu. So abang, kita nak main pasir ke? Macam mana? Dia pijak pasir, dia pijak. Uyul. Rumah kita tak ada pasir. Rumah kita tak ada pasir tau. Rumah kita ada tanah aja. Tapi Pantai Kelibang ada pasir. Jangan lupa singgah Akilicious Cabin Kelibang. Tiba Robot. Okeylah. Uish. Nampak cantiknya. Kan? Cantik sangat-sangat. Dia punya sunset pun kat belakang. Sekarang ni pukul 6:30. Memang aduh sakit. Sakit weh. Sakit. Aduh. Ini tajam weh. Ada ni apa benda, cengkerang. Dekat sana tak ada lagi. Sini ada cengkerang. Aduh. Sakit. Aduh sakit. Okey dah. Okey. So, aktiviti kita duduk dulu. Rakam abang, tolong rakam bang. Boleh. Okey. Abang Syah tolong rakam saya. Kita nak main pasir ke? Main lari-lari. Kita masuk dalam air dulu. Boleh, jom. Kita kenalah masuk dekat dalam air dulu. Lepas tu barulah kita buat pasir. Apa kau cakap? Buat istana pasir. Istana pasir. Ha, kejap ya kita buat istana pasir ya. Kalau rajin. So kita nak masuk dekat dalam air dulu. Tengok ni. Nampak tak? Ke gelap. Okey je kan? Ha, cantik. Wow. Aduh tapi sakit. Sakit sebab depanlah. Kena depan sikit. Ya Allah, rambut kita dah terbang-terbang lah. Cantik kan lighting dia? Yes. Lighting sunset memang terbaik. Okey. Ada benda. Kejap. Hayak. Tak dapat pam. Dapat kupang. Tapi kupang ni tak boleh dimakan sebab tak ada isi. Besarnya. Ini kalau orang terpijak ni mau berdarah kaki kan? Okey. Jom kita masuk kat dalam sikit. Abang pegang kamera betul-betul. Sekali kamera jatuh dekat dalam laut, menangislah kita. Video-video kita hilang semua. Kena unboxing barulah. Kena buatlah video baru. Beli kamera baru. Panaslah air dia weh. Ni panas. Kan? Okay, kita masuk sikit. Apa video Aki lemas dalam kolam? Tak adalah, tak boleh. Kejap. Okay. So ni Akil apa? Duduk macam bersila. Ni duduk bersila eh. Tak boleh duduk bersila. Ombak tolak. Okay. Macam ni lah kaki kita. Letak lutut je. Dan ni Akil berdiri. Okay. Bahaya. Bahaya je. Nanti nampak benda yang bukan-bukan. Tak sepatutnya. Kita nak masuk dalam mana ni bang? Dalam sikit lah. Dalam sikit. Paras pinggang ke. Paras pinggang. Weh, ramainya orang. Melepasi aurat. Oh, dekat sana ada apa? Orang main jet ski. Ada orang main apa? Yang terbang-terbang parachute tu. Weh, tapi sumpah cantik. Kalau ambil gambar kat sini. Oh, memang cantik. Kan? Yang tadi cantik ke ni cantik? Sekarang ni cantik. Kan? Sekarang ni cantik. Ya, satu, dua. Ha, cantiknya. Lepas tu best pula tu. Air dia kan? Macam jernih juga kan tengok air dia. Nampak? Boleh nampak kita punya tangan tau. Kan? Tangan tak apa. Jangan benda lain. Sekejap, kita cuba ambil pasir dia. Tak sampai. Okey lah, sampai. Satu.
2, 3, tada! Pasti berdengung. Pasti berdengung. Pasti dia apa? Pasti lembut lah. Tapi ada cengkerang banyak lah. Eh, cengkerang. Eh, ombak ni tolak-tolak pula orang. Tolak balik kan? Syak. Puh. Kita tolak ombak pergi sana pula. Nanti ombak tak datang sini. Okay, nak kita apa? Masuk dalam ni tak? Tapi masin kan? Aki pernah tertelan air masin. Memang rasa masin sangat. Oh, kalau cerita pasal mandi laut, apa pernah rasa nak lemas tak? Pernah? Pernah? Masa bila? Masa... Okey, kita rakam Abang Syah pula. Okey, masa bila bang? Masa mula-mula mandi laut lah. Masa mula-mula mandi laut? Masa kecil lah. Masa kecil? Lepas konon-konon, tu? Konon-konon nak belajar berenang. Lepas tu? Lepas tu, dah sampai paras ni. Bila nak ke depan balik tu, tu yang kelang kabut. Kita kalau mandi ni jangan kelang kabut sangat. Jangan kelang kabut eh. Jangan gabrak ya anak-anak yes. Semua. Tapi bang, sumpah cantik lah. Kita relax. Lepas tu... Kita berenang. Ayun dengan slow-slow. Yes. Okay, belakang nampak pulau lagi cantik bang. Sini tadi cantik tapi lagi cantik kalau macam ni. Oh. Jap-jap. Cantiknya ya Allah. Nak kita Akil kalau Akil diam je kan macam ni. Maksudnya Akil nak screenshot. So itulah gambar Akil nanti. So kita nak ambil gambar Abang Syah sini bang. Boleh. Jap. Jap. Cekat sikit. 1, 2, 3. Okey, matahari ni silau ah. Memanglah matahari kan. Okey. Alright, cukup. So yeah. Ya Allah cantiknya sini pun cantik ya Allah. Rasa-rasa air ni masin sebab apa? Air dia masin sebab macam mak kita termasak masin sangat. Lepas tu dia buang masakan dia dekat dalam sinki. Cuba rasa. Lepas tu. Sekejap. Lepas tu bila mak kita masak masin sangat, masuk dalam sinki, jadilah air masin masuk dalam laut. Betul tak? Cuba rasa dulu. Okey, Akhir rasa. Abang Abdi tahu sebab dia. Okey, Akhir rasa air dia. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Masin tak? Masih ni kurang. Masih ni kurang. Ha. Abang rasa nak terkencing. Eh, abang kencing tak ada. Iya. Jangan korang mandi. Maksudnya ki minum air kencing Abang Syah. Prank minum air kencing Abang Syah. Ya Allah, Abang Syah prank Akil. Dah abang sabar rakam, tolong sabar rakam. Okey, pusingkan kita punya itu. Alright. So sekarang ni kita nak berenang. Abang tengok, abang hati-hati jangan jauh sangat. Pegang kamera kuat-kuat. Depan sikit bang, depan sikit. Sini je. Oh lah, ingatkan Abang Syah dah tenggelam. Rupanya dia cangkung, rupanya macam ni je pun. Buat ke kuda kat bawah ni lah. Ha, dia buat kuda-kuda macam ni lah. Lepas tu, kita buat buat kuasa kita. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Tak jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Haya. Oh, ada kuasa. Eh, nampak badan ke? Tak. Aku takut nampak badan dia. Tiba-tiba nampak benda yang bukan-bukan ni anak-anak. Boleh lah. Boleh ni tak? Weh, tapi kalau masuk mata pedih, babe. Aduh, tu masuk mata, bang. Masuk mata. Nanti mata merah pedih. Kan? Betul. Tapi masuk sikit. Di setitik dua je tak apa. Jangan menimbun. Tapi still rasa pedih lah. Muka. Kat sana macam ada Insta famous je. Mana? Tu. Ada Insta famous? Sana. Ada Akidos. Eh, bukan. Siapa? Syaza Safa? Macam lah. Macam muka diorang. Memang diorang pun. Memang diorang. Syaza Safa ada ikut sekali. Weh, dia kena kat muka bang. Muka rasa pedih sikit. Memang lah. Kenapa? Sebab dia kalau muka kita ada luka ataupun pori terbuka. Dia masuk dalam. Itu yang buatkan kita pedih. Yolah. So, sana. Itu orang lain. Orang lain. Sana. Okey, abang nak berenang ah? Nak tengok Abang Syah berenang. Aki malas nak berenang sebenarnya. So, tengok Abang Syah berenang 1, 2, berenang. Wow! Kulama nampak weh. Wow! Boleh nampak abang? Abang dalam air boleh nampak? Tembus. Ya. Yeah. Cuba lagi sekali berenang. 1, 2, berenang. Wow! Kuyo, Abang Syah pandai berenang je. Macam Akil tak pandai berenang lah. Sumpah nampak. Sumpah nampak bang. Okey. Abang tolong rakam jap. Nampakkan muka . Muka je? Sekejap. Nampak muka macam ni. Akil akan tutup telinga. Tutup hidung. Bismillahirrahmanirrahim.
Headshot. Weh, serupa tak ya tutup hidung, hidung kat atas. Dia terampung lah. Okay, sekali. Satu, dua, satu. Nampak muka ah? Nampak. Mukanya macam mana? Macam badut. Macam badut. Oh, ini kita punya mata masuk air kuat weh. Masuk kuat pula, masuk banyak. Aduh, ya Allah, pedih mata kenit. Mata kenit pedih bang. Patut tertelan sikit air dia. Ini orang. Tapi okey lah. Kita tak nak rekod eh. Yo, ada Isa famous. Isa famous ada kat sini. Hai. Apa nak ambil gambar boleh? Oh, kita nak ambil gambar dengan Akidoi. Ha, jom Akidoi. Nak ambil gambar Akidoi. Sini. Saya adik Akil. Saya suka orang Akil. Janganlah. Nanti mata aku masuk air lah. Nanti pedih. Ni. Ha? Eh, kita boleh ludah kan bang? Boleh. Mana boleh? Ha? Tak boleh. Betullah. Nanti jadi najis mughalazam mutawassita. Cara sini pasti best. Kan? Pasti dia lembut kat situ. Ya Allah. Okey, okay. Kejap. Akil ambil pasir dia yang lembut ni. Oh, lembut weh. Ya, Akil ambil pasir dia. Ya, weh. Ya, tak sampai. Kenapa tak ada? Okey, dapat. Dapat. Satu, dua, tiga. Oh, ni lebih lembut lah. Berbanding yang kat sana. Yang sana banyak sangat cengkerang. Sini cengkerang dia kurang sedikit. Tapi okey lah, best. Nampak? Main pasir pun jadi eh. Ha, sebenarnya Aki tak tenggelam lagi. Ha, Aki tinggi ni ha. Eh, tapi best ni orang sana main jet ski kan? Cuba tengok. Oh, lepas tu dia punya pemandangan pun sumpah lawa kan? Betul. Lawa sangat-sangat. Ni dia pemandangan sunset. Kalau kamera ke sana, pemandangan senja memang cantik. Kan? Serius. Macam kita macam ni kan? Oh. Oh, lepas tu ambil gambar. Memang serius. Uyo, lawa. Panas ni. Air dia. Ya, air dia makin lama makin panas. Sabar, jangan jauh sangat. Takut kamera tenggelam. Sini. Kadang jerung datang. Jerung. Jangan. Oh, boleh kan? Eh. Kadang-kadang. Oh, kadang-kadang ada jerung. Wei. Kau tak takut ada jerung? Ha? Tak takut ke ada jerung? Kau syak boy. Kau lah bagus. Kau apa? Daddy jerung. Daddy jerung nak lalu ni. Daddy jerung nak lalu ni bos. Ah, janganlah. Eh, canan. Canan. Tak baik lah. Langit pun macam... Boy! Langit pun macam dah nak gelap. Tapi cantik lah. Sini kejap. Kita nak berborak sikit dengan Insta famous dorang ni. Hai, Insta famous. Jangan, orang tak make up. Hai, dia tak make up. Hai, Akak. Sabar, run. Kak Fayu. Yeah. Kak Fayu datang dengan siapa ni? Oh, dengan Power. Wah. Wow. Sampai sana. Oh, Power kat sana lah tengah tunggu. Betul. Oh. Ini Power pun sama. Untunglah. Hey, Power dah akit jantung yang tu. Yang mana? Yang mana tadi? Dah hilang pula. Yang tembam tu. Tembam. Apalah. Akido dia suka yang tembam-tembam, comel-comel. Tapi yang tembam-tembam boleh isi bola. Yes, Akidus berminat. Macam Saza. Saza berminat yang macam mana? Saya berminat. Macam awak boleh? Macam saya? Lambat lagi. Tak nak. Jahat. Ui, tapi sumpah cantik, weh. Uyo, cantik. Air dia pun jernih, weh. Nampak? Haa. Kan, bang? Abang nak berenang lagi tak? Dah berenang. Tapi... setiap kali berenang kenapa? Aku berlengging. Dia buka baju ke? Biarlah dia. Tentang tu. Eh, tapi akak. Sampai kata akak tembam tu. Tak baik kau. Tapi tembam tu comel. Ha, tembam-tembam comel. Macam mama. Mama pun tembam-tembam comel. Macam Anis adik kau tembam tak? Akidus. Bo Akidus. Akid. Oh, kenapa? Kaki berdarah? Kejap. Berdarah? Ya Allah. 24 jam berdarah dalam tak, laut. Tepi. Patut rasa bisa. Bisa, ya? Oh. Yeay! Ini pun ada YouTuber kat sini. Tak lah, saya rekod suka-suka lah. Oh, suka-suka je, eh? Adalah, sebenarnya
Ye, seronoknya. Kenapa? Oh, cantik weh. Uyo. Yang tu dia naik jet ski, lepas tu dia tarik orang tu. Itu bukan jet ski, itu boat. Oh, boat lah. Uyo. Lepas tu dekat sana tu, dia main banana boat. Kayak. Kayak eh. Berkayak. Untung lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, dia sibuk bercakap. Uyo. Sumpah cantik. Hello. Oh, dia tegur kita, babe. Kau memang terbaik, babe. Mak Saleh, macam mana Mak Saleh boleh terlepas kat sini? Dia memang orang sini. Memang orang sini, kan? Oh, tapi sumpah cantik lah. Esok pagi, kita orang bangun pagi-pagi pun mandi juga, bang. Mandi pantai. Bangun pagi mandi pantai. Petang mandi pantai. Malam pun kita boleh mandi. Sebab kita punya hotel dekat sebelah situ je. Buka-buka pintu terus sampai. Okeylah, malas nak buat main pasir, bang. Malam main. Ni mungkin seronok. Malam ni sebab? Kawasan sini memang seronok. Sebab apa meriah malam ni. Kat kawasan sana tu. Ada macam-macam aktiviti, ada main api, ada macam-macam lah. Okay, so tu next content lah kot. Yes. So, nak main pasir ke? Mungkin next content juga. Jadi, Aki dah penat dan nak merakam. Aki nak mandi, nak berenang betul-betul kat sini. Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yeah, macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification korang. Ting, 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Ah, cantiknya. Subhanallah. Bila cantik subhanallah. Wah, dapat pahala kan. Dahlah, bye-bye. Astagfirullah. Bila nampak macam ni, masya-Allah. Tabarakallah. Tabarakallah. Ni kalau jumpa ni alif batal alif batal alif batal. Dah bye. Yang ni tak tahu. Apa? Apa ni si tembam ni?